Sama hotel senang nak jumpa. Tapi sini. Santang ke sana, tengah sana. Bukanlah, awak sana. Tak lah, mak. Mak mana boleh? So sekarang kami dah dekat Melaka. Kita kat mana ni, mak? Apa nama tempat ni? Aikero. Okay, so we arrive at hotel. Hotel Hilton Hotel ke apa tau. So sekarang ni tengah tunggu my sister untuk check in. Banyakkan barang. So okay. So kenapa muar dengan ni? Okay, so inilah hotelnya. Okay, so dah dapat bilik. Kami ambil bilik yang menghadap pool. Okay, so dah check in, masuk. Okay, so inilah biliknya. Okay, kalau belum masuk, pintu masuk, jumpa ni dulu. Okay, so ada sofa kat sini, banyaklah barang. So kami ambil 2 single bed. Okay, 1 for my mom's and for me. And bila pusing ke sini, and here ada tandas. Okay, tandas je simple. Oh, look at that. Siapa yang cantik sangat tu? So, ni. Okay, kita tengok sini pula. Ya, yeah, ada board. Iron. Bagus. Oops. Okay, so bila kita tengok kat sini. Ada TV. Meja. And mirror. Mirror again. Bagus. Dia tu, okay, boleh tutup-tutup. So, kita orang ambil pool view. So, this is the most important part. So, boleh pilih sebenarnya nak pool view ataupun nak pantai view kan? Eh, I don't know lah kan? So, kita orang ambil pool view. So, kalau macam I nak turun pergi mandi ke apa ke, so my mom can see lah from here. Boleh tengok Awasian nak dia buat apa kat bawah tu. Gitu. So, here's the tour room. Okay, so sekarang pukul 4. Kita orang nak pergi jalan-jalan. Tapi ramai orang dah. Tadi kita orang check in pukul 1 kot. Tak ada orang sangat. Ni dah start ramai orang dekat hotel ni. Ramai. Okay. Jom, tapi hati-hati. Second. 5 saat je. Cuba. 5 saat je. Laju. Lagi nak habis ni. So sekarang ni kami dekat apa tah nama kedai dia, tapi banyak tudung. Olo sayang. I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. Peace. Kenapa senyum sebelah je? Awak tengok muka sendiri ke? Peace. Awak tengok muka sendiri ke? Peace je lah. Okay, so kami plan nak naik beca. Tapi banyak beca yang dah ada passenger.
suruh kita tunggulah kejap.